lagi. Ih, joroknya. Esa. Kirain apa? Dari Semarang ke ini. Kayak aku nggak cukup lah. Pengen beli Indomie. Pengen beli Indomie. Indomie yuk. Kita makan ni loh. Nanti kan kita sampai Malang. Cantik jam-jam ni dah besar lagi. Masa kita makan di luar ya lagi mahal di sini. Tapi kayaknya aku perlu aku lah. Susah kalau siapa maghrib kita duduk sini. Aku pengen ini woy. Nasi sudi mampir. Yang dekat Simpang Surabaya. Nasi uduk tu ni. Kita makan malam tu. Kita makan malam tu. Bangun cerah dek. Bang Surabaya. Ya udah kita makan malam tu mampu pulang dari sini tu. Kan tu. Bapak sih. Pulang kita makan sini. Nanti kok saya beli Indomie ni. Makan ni. Dah bilang pun sama abang ayah. Apa bilang? Dia. Masak ya. Kayaknya aku nggak tahu ya. Oh enggak, oi. Ini lagu ni. To see you shine. It's your kalau ada main krik. Kenapa sih orang suka lari di depan kita? Sumpah ni orang ni bertiga bayar aku ni. Siapa bagus lah. Ni bagus tak bagus tentang upload ni. Bukan modal aku ya. Sudah lah. Soalnya tepu. Oi, kita tengok lu nanti kita pulang kehujanan banget. Ada mantel. So kita tengok laut belakang. Laut belakang, langit belakang. Tak aku tak mesti ada dia itu ni. Menurut kita mesti ada. Kalau nggak ada sepatu kira lah hilang. Isa kita tengok ya Isa. Isa. Kita jual mana? Jual. Pulang sekarang ni gatal pula yang ni. Aku gatal lu kat tangan kena pasir. Dah habis bateri aku. Ya, HP aku bentar lagi matilah. Oh, matiin dulu videonya. Dadah, nanti enggak jadi ni. Dadah dulu. Dadah. Kita kasih nampak ni sikit dah. Kenapa? Nak tengok air. Nampak apa?